Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera yang saya hormati Barisan Timbalan-Timbalan Pengetua Encik Nur Amin Sayani bin Zainal, Timbalan Pengetua Pembangunan Bakat, Puan Hariza binti Abdul Halim, Timbalan Pengetua Kecemerlangan Akademik, Encik Hasbullah Nawawi bin Encik Ismail, Timbalan Pengetua Pembangunan Pelajar. Penyelaras Bulan Kebangsaan 2022, Encik Johannes Majili, Ketua-ketua jabatan, guru-guru cemerlang, kaunselor, jawatankuasa Bulan Kebangsaan peringkat MRSM Tuan Mak Fuad Stephen Sandakan, guru-guru dan para pelajar yang dikasihi sekalian. Keluarga Malaysia Teguh Bersama dipilih sebagai tema Bulan Kebangsaan dan Hari Malaysia 2022 selari dengan konsep keharmonian keluarga Malaysia. Tema ini dipilih bagi menghargai keprihatinan, kesungguhan dan ketabahan warga Malaysia dalam mengharungi cabaran dan dugaan pandemik COVID-19. Keluarga Malaysia menjadi lambang rakyat yang berbilang kaum hidup aman damai dan bersatu padu dalam keterangkuman, kebersamaan dan kesyukuran dalam menempani cabaran yang mendatang. Hal ini bermaksud semua rakyat berada di bawah lembayung kepimpinan tanpa mengira kaum dan agama dapat mengecapi nikmat pembangunan dan kemakmuran secara kolektif dan mampan. Sambutan Bulan Kebangsaan yang dilaksanakan pada setiap tahun juga mampu memupuk semangat patriotisme dalam kalangan warga MRSM Tuan Mak Fuad Stephen Sandakan, terutama generasi muda masa kini, bahawa kemerdekaan bukan sekadar bermaksud bebas daripada sebarang cengkaman penjajah sama ada dalam bentuk mental mahupun fizikal. Erti kemerdekaan sebenarnya lebih kepada mampu menjiwai dan menghayati semangat kemerdekaan yang dikecapi selama 65 tahun dengan penuh adab dan bertamadun. Nikmat kemerdekaan hasil perjuangan dan titik peluh tokoh-tokoh pejuang dan nasionalis masa lalu harus dikenang serta dihargai oleh generasi masa kini. Sepanjang sambutan Bulan Kebangsaan, pelbagai aktiviti menarik akan dijalankan. Antaranya ialah Exploris Merdeka bagi pelajar-pelajar Tingkatan 1, Sandwich Keluarga Malaysia untuk pelajar-pelajar Tingkatan 2, Gubahan Lagu Keluarga Malaysia Teguh untuk pelajar-pelajar Tingkatan 3, Video Keluarga Malaysia Teguh untuk pelajar-pelajar Tingkatan 4, Perhiasan Keluarga Malaysia Ruang Legar Jabatan bagi staf dan juga guru-guru, Acara Terbuka Selfie Merdeka. Sudah pasti pelbagai hadiah menarik dan sijil penghargaan menanti anak-anak pelajar yang bakal memenangi aktiviti yang dirancang dan bakal dilaksanakan. Sebelum saya mengakhiri ucapan saya ini, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat secara langsung ataupun tidak secara langsung dalam melaksanakan program Bulan Kemerdekaan kali ke-65. Sehubungan dengan itu, saya dengan lafaz yang mulia Bismillahirrahmanirrahim merasmikan
Majlis Pelancaran Bulan Kebangsaan Peringkat MRSM Tun Muafaa Stephen sandakan bagi tahun 2022. Hashtag Keluarga Malaysia Teguh Bersama. Hashtag Warna-Warni Bulan Kebangsaan. Sekian, terima kasih. Setiap jiwa pasti bangga atas nama bangsa Malaysia. Sekian lama merdeka, tertumpahnya cinta. Usia kita makin dewasa, berkali-kali kita diuji. Kasihnya bangsa dibela, maruah dijaga. Bangsa